Dek. Waras nih lah. Dek. Waras lah. Dek. Langsung mah. Ya. Alor. Apa sih ini? Ya. Ya, udah bele. Mana jabakan jalan jerong apa sih? Mana batu? Ah, kak itu halu libal. Aduh. Mau mancing. Langsung bertahan. Kenapa? Kena ya dia. Gua pan itu kena. Gua pan kok. Ping telu kok. Tujuh tujuh. Tujuh satu. Bilan. Bilan. Jakarta mang. Et. Kapan ten? Kapan kok? Kapan? Gue. Senang. Repat. Ini malah tambah kali mandi sos. Sebelah. Mandi sos. Ya. Sebelas. Nanti ganapmu ha. Asal. 12. Gimana? Terus beri bek. 3. Kebutuhannya kan di barunya kan di reng-reng lah. Aduh. Ke beri bek atuh. Bulian masih. Kayak mah berarti anak komunikasi maning ya. Empat. Lima. Lima.
14. Matang ya. Masuk. Kedorong angin. Pasrah wis kedorong angin. Enam. Tujuh belas. Paras. 7. 8 ya. Patrick. Masuk. 18. 19. 8. 9. 2-1. Dua. Empat belas.
2, Pak. Di komik. Tekan berapa tuh? Sama dengan berapa?16 Eh, kok kena? Jalan di. Belajar. Oke. Boleh, boleh, Cok. Pas makan coba ya. Toko-toko. Bocah bola nih cowok. Saya, Pak, nyatus namanya, Pak. Wis, Pak. Bang. Ngapa nih? Ayo, takut kok. Boleh, Mas. Boleh. Lah. Ya, plastik. Hei, masuk. Adek. Harapan mangga. Masuk, Pak. Ya, udah kan. Satu-satu. Aku sayang ibu. Orang gue satu-satu, jadi aku sayang ibu. Satu. Baras, eh, baras. Bentar lah, kak, oi. Isi ya, kayak gila. Tiga lima. Fatima. Hey! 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 Hey
Ada ya. Paras lah. Kayak poli plastik, Pak. Delapan ya? Ya. Belas enam ya? Ya. Bos. 7. Milan. Sama. Belas. Sama. Oh, masuk kan ya? 13-11. Empat belas. Dua belas, 14. 13, 14.
Ambil. Ambil. 16. Poinnya. Lima belas. Tujuh belas. Delapan belas. Mau nenek gua. Pelan. Share gue, ke JR. Jangan kalah ngomong aja. Jalan kok. Kayak maning malah. Gua lah. Hei. Bulu. Durtok. Lawan gak expert. Gak expert. Ah, cuma nge-trick gue aja. Karena boleh gue lah. Aneh ya. Balakannya, balakannya, balak. Balakannya lengan apa ya? 18. Ini silap kok. 22. Ya. Pak Bukun dah. Tonton kok malah. Tonton boy. Wish. Terbu. 23. 23. Mana? 19. Last one. 4 likur last one. Masuk 1, 2, 3. Ambil bos. Last one 20. Ojo. Anak lah orang.